Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Zahid dakwa Dr. Mahathir minta bubar UMNO sebab tiada masa depan. Berita sepenuhnya. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memberitahu Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur hari ini bahawa bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad memintanya membubarkan UMNO kerana parti itu tiada masa depan dan tidak boleh dipercayai. Ahmad Zahid berkata, semasa pertemuan selepas PRU14 pada Jun 2018 itu, Dr. Mahathir juga memintanya memaklumkan kepada semua ahli UMNO supaya menyertai parti Bersatu Malaysia Bersatu atas nama Melayu. Dalam pertemuan empat mata itu, Tun Mahathir cakap UMNO tiada masa depan, UMNO sudah mati, UMNO ditolak oleh Melayu dan pengundi BN Barisan Nasional terkubur kerana 13 parti komponennya hanya tinggal 4. Dr. Mahathir meminta saya supaya lompat parti, tinggalkan UMNO dan sertai Bersatu. Tun Mahathir kata, UMNO tidak boleh dipercayai, perompak, penyamun, perasuah, malah jijik dan kotor. Beliau minta UMNO dibubarkan dan dia suruh saya maklumkan kepada ahli UMNO supaya sertai Bersatu dan suruh saya lupakan UMNO, katanya. Beliau berkata demikian semasa pemeriksaan utama oleh peguamnya Datuk Ahmad Zaidi Zainal semasa membela diri atas 47 pertuduhan, yaitu 12 pecah amanah, 8 rasuah dan 27 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan puluhan juta ringgit dana Yayasan Akal Budi YAB. Ahmad Zaid, 69 tahun, berkata beliau menolak permintaan Dr. Mahathir itu dan menyatakan bahawa sekiranya ditakdirkan Ahmad Zaid menyertai Bersatu selepas diberikan kepercayaan untuk menjalankan tugas-tugas sebagai Presiden UMNO dan esoknya Ahmad Zaid meninggal dunia, kuburnya akan banjir. Saya menyatakan bahawa saya tidak akan bubarkan UMNO. Tak rela parti ini dikuburkan tanpa batu nisan. Tak mahu parti sejak 1946 itu terkubur begitu sahaja. Saya beritahu Tun Mahathir, jika saya sertai Bersatu tapi ditakdirkan saya mati keesokan hari, kubur saya akan banjir sebab 3.8 juta ahli UMNO datang dan kencing atas kubur saya, katanya. Terdahulu, Ahmad Zaid berkata perjumpaan terbabit disampaikan oleh dua wakil, yaitu Datuk Seri Khairuddin Abu Hassan dan bekas Ketua Wanita UMNO Bahagian Gopeng, Datuk Hamidah Osman, yang menyatakan bahwa Dr. Mahathir berhasrat untuk berjumpanya. Datuk Khairuddin dan Hamidah beritahu saya bahwa Tun Mahathir nak jumpa saya. Pada masa itu saya tidak terbuka nak jumpa walaupun dia sudah jadi Perdana Menteri. Semasa pertemuan dengan Tun Mahathir, beliau menyatakan bersedia bertemu dengan sesiapa. Hakikat merekalah Khairuddin dan Hamidah yang meminta saya berjumpa Tun Mahathir. Ini disahkan oleh Hamidah sendiri. Ini bermakna Hamidah nyatakan yang benar tetapi Khairuddin pesongkan fakta, katanya. Zahid dakwa diugut. Kepada soalan Ahmad Zaidi selepas pertemuan dengan Tun Mahathir, apakah yang berlaku selepas itu, Ahmad Zaid menjawab, saya telah diugut jika tidak lompat parti ke Bersatu dan jika saya tidak bubarkan UMNO, sesuatu akan dilakukan kepada saya. Menurut Zahid, kali kedua pertemuannya dengan Tun Mahathir berlaku bersama 5 pemimpin tertinggi UMNO pada September 2018 dan ketika itu, perkara sama dinyatakan kepada mereka. Ahmad Zaidi bertanya, boleh Datuk Seri nyatakan nama 5 pemimpin itu? Ahmad Zaid berkata, saya, Timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan dan 3 Naib Presiden UMNO, yaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Datuk Seri Mazir Khalid, serta Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin. Hasil pertemuan itu, Ahmad Zaid berkata, mereka berlima mengambil keputusan untuk terus menjadi ahli politik pembangkang UMNO. Menceritakan mengenai hubungannya dengan Dr. Mahathir,
Beliau menyifatkan ahli parlimen Langkawi itu berdendam dan mencemburinya sejak beliau menang dalam pemilihan ketua pergerakan pemuda UMNO pada 1996. Ahmad Zaid berkata ketika beliau ditahan di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA, pengarah cawangan khas PCK menemuinya dan meminta beliau menulis surat dan meletak jawatan sebagai ketua pergerakan pemuda UMNO. Kecemburuan, dendam politik. Menurut Ahmad Zahid, PCK memintanya menulis dengan tulisan tangan, yaitu "Saya dengan rela meletak jawatan bagi menyelamatkan pemuda UMNO daripada pelbagai tohmahan", dan surat itu kemudian dihantar kepada Presiden UMNO ketika itu, Dr. Mahathir. Pada pukul 2 pagi, PCK datang semula dan memberitahu saya, Tun Mahathir menerima surat peletakan jawatan itu dan meminta saya menulis satu lagi surat menyatakan saya meletak jawatan dengan rela hati tanpa sebarang paksaan atau tekanan. Saya menulis surat kedua mengikut ayat yang diberikan oleh PCK, dan selepas menghantar surat itu saya dibebaskan daripada tahanan ISA. Dendam dan kecemburuannya dalam politik lebih buruk daripada cemburu di antara suami istri. Saya tidak berniat untuk memburukkan individu yang dianggap negarawan dan tokoh negara, tetapi saya nak mengatakan yang benar. Biarlah saya simpan apa yang dilakukannya, katanya. Perbicaraan di hadapan Hakim Datuk Colin Lawrence Quera bersambung esok. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, sila tekan butang subscribe dan pertimbangkan untuk share video ini. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku, kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, Top 5 UMNO hadir kecuali Ismail Sabri. Berita sepenuhnya, mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO yang berlangsung malam tadi dihadiri kesemua kepimpinan tertinggi kecuali Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob merangkap naib presiden parti. Ini kerana Perdana Menteri dijadual menghadiri program dialog peringkat tertinggi mengenai pembangunan global bersama 8 ketua negara secara dalam talian yang berlangsung malam sama. Antara pemimpin top 5 UMNO yang hadir ialah Presiden Datuk Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Presiden Datuk Seri Muhammad Hassan dan dua naib presiden iaitu Datuk Mazhir Khalid dan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin. Hadir sama Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan. Mesyuarat MKT itu bermula jam 8 malam tadi di Menara Datuk On di sini dan berlangsung ketika ini. Ia dipercayai membincangkan mengenai pilihan raya umum dan isu disiplin. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.